Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya sekali lagi dengan teacher Dana Suhaili dalam virtual classroom. Hari ini video kita berkaitan dengan perbincangan latihan pada 10 Jun 2020, iaitu berkaitan dengan tolak pecahan. Kita tengok soalan pertama. Soalan pertama, 5/6 tolak 3/8. So, macam mana kita nak selesaikan 5/6 tolak 3/8? Okey, 5/6 tolak 3/8. Okey, 5/6 tolak 3/8 tak boleh sebabnya penyebut tak sama. Penyebut tak sama, tak sama, pangkah terus. Okey, so kita kena tengok dalam sifir 6 dan juga sifir 8. Kamu kena mahir sifir ya. Okey, kalau yang dah mahir dia dah tahu dah berapa. Kalau tak mahir, senaraikan sifir. Okey. Macam mana? Sifir 6. 6, 12, 18, 24, 30. Okey, sifir 8. 8, 16, 24, 32, 40. Okey, dah berhenti. Okey, tengok dalam sifir 6, sifir 8, nombor apa yang kamu jumpa mula-mula. 6 ada tak? Dan 8 tak ada. 12 ada tak? Tak ada. 18 ada tak? Tak ada. 24 ada? Ada. So, bulat 24, bulat 24. 6 kena jadikan 24, 8 kena jadikan sebagai 24. So, macam mana 6 nak jadi 24? Darab 4. Macam mana 8 nak jadi 24? Tengok kat sini. Darab 3. Bila bawah darab 4, atas darab 4. Bila bawah darab 3, atas darab 3. So, 5 darab 4, 20 per 6 darab 4, 24 tolak 3 darab 3, 9 per 8 darab 3, 24. Sama dengan 11 per 24. So, jawapannya ialah C. Alright, jawapan dia. Okay, soalan nombor 2. Kita tengok. 3 7/8 tolak 1 1/2. Okey. 3 7/8 tolak 1 1/2. Okey, tengok. Sekarang ni 8, sekarang ni 2. Tak boleh ditolak terus. Kena senaraikan sifir 2 dan sifir 8. Okey, baca sifir 2. 2, 4, 6, 8. Yang ni 8, 16. Okey dah. Cukup dah jumpa dah. 2 tak ada, 4 tak ada, 6 tak ada kat sini. 8 ada kat sini. So ambil 8, sini pun 8. 2 kena jadi 8, 8 kena jadi 8. 8 dah jadi 8, tak payahlah darab. Sebab kena darab 1 kan. Jawapannya sama je, tak payah darab. 2 nak jadi 8 darab 4. Bila bawah darab 4, atas darab 4. So, yang ni turunkan je. 3 7/8. Okey. 3 7/8 tolak dengan 1. 1 darab 4, 4/8. So, nombor bulat tolak nombor bulat. Ni, nombor bulat tolak nombor bulat. 3 tolak 1, 2. Yang atas ni 7 tolak 4, 3/8, 8, 8. So ni jawapan dia 2, 3/8. A jawapan dia, okey. Okey, soalan seterusnya nombor 3. 2, 3/10 tolak 1, 1/6. Okey. 2, 3/10 tolak 1, 1/6. So, boleh tolak tak? Tak boleh sebabnya. Tak boleh lah. Buat tak. Buat pangkah terus. Tak boleh. Tak boleh darab. Tak boleh tolak terus. Sebabnya penyebut tak sama. So, kita senaraikan sifir 6 dan sifir 10. Okay. Alright. Okay. Saya tulis yang kecil dulu ke depan. Okay. Baca sifir 6. 6, 12, 18. 24, 30. Saya buat pendek je. Kalau tak jumpa lagi, kita sambung lagi. Kalau jumpa, alhamdulillah. Okey, sifir 10. 10, 20, 30,
Saya rasa dah jumpa dah. So, 6 ada dalam ni? Tak ada. 12 ada? Tak ada. 18? Tak ada. 24? Tak ada. 30? Ada. Ha, bulat 30. So, kat sini pun kena bulat 30. So, 6 kena jadikan 30. 10 kena jadikan 30. Macam mana 10 nak jadi 30? Tengok kat sini. Ha, jangan fikir lain dah. 10 darab 3. Macam mana 6 nak jadi 30? 6 darab 5. Kau tak erti juga. Tak tahu juga kan. Kira 1, 2, 3, 4, 5. Oh, darab 5. Ha, macam tu. Okey, bila bawah darab 3, atas darab 3. Bila bawah darab 5, atas darab 5. So, 2, 3 darab 3, 9 per 30. Tolak 1, tulis je. 1 darab 5, 5 per 30. So, 2 tolak 1, 1. 9 tolak 5, 4. 30, 30, 30. Okey, sekarang ni, kita tak boleh tinggalkan 4 per 30 ni. Sebabnya, 4 dengan 30 ni kita boleh kecilkan guna sifir 2. Ah, ni kena ingat sifir 2. Macam mana sifir 2? Okey. Ah, saya tulis kat sini. Okey. Okey, tak apa. Untuk kecilkan, saya tunjuk kat slide satu lagi. Okey. 1, 4 per 30. Yang ni kena mahir. Dalam sifir berapa? 4. Kita boleh sifir 2 lah. Sifir 4 tak ada 30. Sifir 2 kita boleh ikhtiar. Macam mana sifir 2? Baca sifir 2. 2, 4, 6, 8, 10. Dah cukup. Okey. Cari 4 dalam sifir 2. Berapa? Okey. Kita tulis-tulis kat depan ni. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Tengok dia. Okey. Macam mana 4 dalam sifir 2 berapa? Ni 4 ni. Ha, jumpa ni. Ha, ambil yang ni. Ambil yang depan ni. Berapa? Potong 4, tulis 2. Okey, cari 3 dalam sifir 2. Mana 3? Menyorok kat mana? Ya, ni kat ni 3 kat sini. Bawah 2. Ni 3. So, kita ambil kat atas ni. Ha, tangkap kat atas. Ambil yang depan ni. 3 potong. Ha, ni bahagi. Sister bahagi. Jadi, ambil yang depan. Ambil yang depan. Berapa? Potong 3, tulis 1 kat bawah. Okey. 3 dengan 2 ni nak buat macam mana? Tolak. 3, tolak 2, 1. 1 ni, saya tulis dengan pen merah. Okey. Ni tulis kat celah-celah ni. Sekejap, saya nikan sikit. Okey. 1 ni, tulis kat celah-celah. Ni. Bila 3 tolak 2 yang ni ni, dapat 1 kan? 1 ni tulis kat celah-celah. Sekarang jadi berapa? Sekarang jadi 10. Nombor 10 sekarang ni. Okey, mana 10? Cari 10. Ha, ni jumpa 10. Ambil apa yang kat depan? 5. So, potong 10, tulis 5. So, jawapannya ialah 1, 2 per 15. Apa jawapan dia? D. Ramai yang jawab C. Okey. Lagi. Okey. Okey. Sekarang ni, sekejap. Nombor 1 tadi, jawapannya C. Nombor 2, jawapannya A. Nombor 3, jawapannya D. Okey, saya rasa saya akan sambung untuk video seterusnya untuk latihan nombor 4, 5 dan 6. Iaitu sekian saja daripada Cik Diana Suhaili dalam virtual classroom.